Sayang, naik ke situ. Api kena bagi, bagi je, bagi. Bagi je, bagi, bagi. Bagi. Ah, macam tu. Ah. Dia nak makan. Tu, dia lapar, dia lapar sayang. Dia lapar. Eh, je je. Dah dah. Dia sakit dikasi food. Ah, bagi dia makan daripada sini. Eh, bagilah sayang. Alah, kesian dia. Apa? Tengok, manja je dia. Tengok, dia manja sayang. Dia lapar. Adik, pegang, pegang adik, pegang. Adik, peganglah adik. Aduh, ibu gelap. Siapa lagi? Jangan ketuk. Mana? Oh, ini tengah tidur kan? Apa tu sayang? Mimi berani tak snake? Oh, menganu. Okey adik, tangkap ikan. Oh oh. Adik ni kata gagah sangat. Kenapa dia geli? Dia penggeli. Ha. Dia penggeli. Takut ibu. Ya? Takut. Takut. Ini bukan naik roller coaster ya? Jom. Semua snake. Itu ni apa? Oh la la, tu tu tu, tu yang jenguk-jenguk tu. Yang suka jenguk-jenguk. Mana? Tu nanti jom kita masuk dalam. Apa saya? Mana mana mana? Mana dia? Hmm, dia nyorok. Wah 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 wah. Ni squirrel. Wah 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 wah. Lajunya, laju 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 laju. Ulu ulu ulu. Oh, do. Manjanya dia. Lari. Lagi mana tu? Oh, ini asal jugak nama orang tu. Kangaroo.
dapat dah makan. Walaupun the largest rabbit in the world. It's still there growing. They can grow for a few months. Oh, so cute. Wow. Hello. Banyak makan, ah. Makan ni kerja dia. Cute.